بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن والسيد الاكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى اله وصحبه وتابعه باحسان رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لقداه من لساني افقه قولي Muslimin dan Muslimat Rahimahkumullah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah SWT Dengan limpah kurnia taufik dan hidayatnya telah diperkenankan Untuk sama-sama kita dalam mengikuti tazkirah syawal Yang di mana kita telah masuk pada hari ini pada hari yang ketiga Iaitu daripada membicarakan tentang akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah Semoga Allah SWT berikan kita semua sihat walafiat dalam keadaan beramal ibadat dengan penuh iman dan taqwa dengan keikhlasan mencari keridhaan Allah dan semoga Allah matikan kita semua dalam husnul khatimah dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma amin ya rabbal alamin ya para jemaah sekalian alhamdulillah dalam pelajaran kita pelajaran yang semalam kita telah menyebutkan bahawa Allah SWT itu adalah Tuhan dan dia adalah mempunyai sifat-sifat yang sempurna. Dan sebagai seorang kita ni seorang hamba adalah menjadi wajib kita mengenal Tuhan kita. Sebagaimana kita ni menyembah kepada Allah, Tuhan Allah tu siapa dia Tuhan Allah? Yang mana satu Tuhan Allah? Semua agama pun sekarang mendakwa Tuhan dia tu namanya Allah. Tuhan Allah lah itulah ini. Tetapi kita pun mengaku Allah Ta'ala itulah Tuhan kita tapi Tuhan kita Allah tu dia mempunyai sifat-sifatnya khusus yang tidak ada pada tuhan-tuhan yang lain yang diakui oleh orang-orang yang lain maka dengan sebab itulah menjadi wajib wajib fardu ain atas setiap umat Islam yang beriman yang baligh laki mukallaf yang baligh tu maknanya yang sudah berakal yang sudah pun kita kata sampai cukup umurnya dan yang mukallaf yang sudah berakal jadi orang seperti ini kalau dia tak belajar akidah ahlus sunnah jemaah berdosa dia dan tak mustahil dia terjatuh dalam kekufuran dalam hal dia tidak mengetahuinya Maka kita telah sebutkan tiga sifat pada waktu semalam iaitu pelajaran kita yang pertama dalam bab ini ialah kita telah mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat yang wujud sudah tentulah Itulah dia sifat 20 yang di mana kita katakan ulama telah simplifykan, telah memudahkan untuk memudahkan dan dihidangkan kepada orang ramai, orang awam, orang publik macam macam kita lah ni. Dan kalau nak mendalam-dalam sangat pun mungkin kita tak faham. Jadi dimudahkan saja dan dapat diterima dan dapat kita mengenal Allah Tuhan yang kita sembah. Jadi dalam kita membicarakan tentang kita mengatakan ambil wire putih ni dan kemudian sambungkan dia dalam kita mengatakan bahawa Allah Subhanahu SWT tu mempunyai sifat 20 yang wajib yang kita kenali ialah pertama ialah wujud wujud tu Allah Taala tu ada adanya Allah Taala tu dengan sifat yang kedua kidam kidam tu maknanya sudah sedia ada dan tidak ada yang mendahului sebelumnya Inilah dia Allah SWT yang di mana wujudnya Allah SWT bukan baru. Bukan baru ada. Kita ni semua ni baru ada. Sebelum ni kita tak ada. Mak kita lahirkan kita baru kita ada. Tapi Allah Maha Suci Allah sudah sedia ada. Sebab itulah di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sepotong hadis, "Kan Allah alam yakun syai'un ghairah." Artinya Allah Taala yang telah sedia ada dan tiada sesuatu selain Allah. Mana dia the only one. ...dah sedia ada. Bukan kata diadakan. Dia diadakan ada Tuhan lain. Na'udzubillah mizalik. Allah Ta'ala sudah sedia ada. Dan dia tiada sesuatu yang samanya. Dia the only one. Sendirian dia. Begitu. Dia hadis riwayat Imam Bukhari. Iaitu kan Allah. Walam yakun syai'un qabla. Yang artinya Allah Ta'ala yang telah sedia ada. Dan tiada sesuatu sebelumnya. Sebelum Allah pun tak ada sesuatu. Kenapa? Kerana dialah Tuhan. Dia yang menjadikan segala sesuatu. Arash, langit, bulan, bintang, universe, semua tak ada. Dan dialah yang menjadikan segala-galanya. Ha, itulah dia sifat qidam. Sifatnya Allah Ta'ala menamakan pada dirinya sendiri. Iaitu qadim. Iaitu sifatnya sudah, sudah sedia ada. Maka begitulah juga dalam hadis Ibn Hibban yang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kan Allah wa lam yakun shay'un ma'ah iaitu adalah Allah Subhanahu taala yang telah sedia ada nanti ada sesuatu pun yang berserta dengan Allah kalau ada yang menganggap ada juga yang sudah ada sebelum az, sebelum diciptakan Allah seperti kita katakan langit seperti kita katakan arasy sudah ada dah sebelum Allah cipta ai eh? kalau kita siapa yang cipta dia eh ada tuhan lain ke Orang yang cakap seperti itu, na'udzubillah, terkeluar daripada Islam. Kerana dia sedang beranggapan ada sesuatu yang berserta dengan Allah. Dan sesuatu itu boleh menjadikan sebelum Allah menjadikan. Maha suci Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan hanya, melainkan hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itu kita kena betul-betul etikat kita, jazam kita, yakin kita. Bahawa begitulah Allah subhanahu wa ta'ala... Dia sudah sedia ada dan tak ada satu pun serta dia dan dia sudah sedia ada tak ada sesuatu pun sebelum dia. Subhanallah. Dan begitulah juga kita telah mengatakan sifat Allah yang ketiga iaitu lah baqa. <coughs> baqa itulah yang kekal. Kekal itu kekal yang selama-lamanya. Tidak ada penghujungnya, tidak ada penghabisannya. Dan bakat tu bakatnya lebih zati dengan zatnya, dengan dirinya. Bakat tu bakat hakiki, bakatnya yang sebenarnya yang tak tertakluk kepada lainnya. Lah, ada juga yang yang kekal. Apa dia? Neraka dan syurga. Tapi ingat neraka syurga. Dikekalkan oleh Allah Ta'ala Dia yang jadikan neraka Dia yang jadikan syurga Maka neraka dan syurga itu kekal dengan kehendak Allah Tertakluk kepada keizinan Allah Tetapi zat Allah SWT Dia kekal dengan sendirinya Dan dia kekal dengan hakikat sebenarnya Tidak bergantung kepada kuasa-kuasa yang lain Kenapa? Kerana dia lah Tuhan Dia lah Allah Dia lah yang menjadikan segala-galanya tak ada sesuatu pun yang menguasai atas Allah SWT. Masya Allah. La haula wa la quwata illa billah. Begitulah dia muslimin muslimat rahimahkumullah. Kita telah sebutkan tiga sifat ini. Dan kita telah menyentuh sebahagian daripada sifat yang keempat. Iaitulah sifat Allah SWT. Mukhalafatuhu lil hawadis. Mukhalafatuhu. Mukhalafatuhu makna menyalahi dia. Lil hawadis bagi sekalian yang baru bagi sekalian baru. Menyalahi Allah bagi sekalian yang baru. Apa yang Allah menyalahi sekalian baru? Sekalian yang selain Allah adalah baru. Apa tu yang baru? Langit, bulan, bintang, aras, malaikat, jin, manusia, haiwan, pokok, kayu, batu. Segenap sesuatu. Selain Allah, semuanya baru. Eh Ustaz, langit dah lama dah jadi. Eh Musa mungkin dah bumi ini dah berjuta tahun. Walaupun dah lama dah berjuta tahun, tetap dinamakan baru. Kenapa? Kerana dia dicipta oleh Allah Ta'ala. Diadakan oleh Allah. Jadi sesuatu yang dicipta oleh Allah, yang diadakan oleh Allah, dia adalah baru. Walaupun dah berjuta tahun lamanya. Nah, jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi Allah SWT menyalahi akan sekalian yang baru itu... Jadi Allah Taala tak serupa langit, Allah Taala tak serupa kita katakan pokok, Allah tak serupa dengan gunung Everest, Allah tak serupa dengan manusia, tak serupa dengan haiwan, Allah tak serupa dengan kepala, tak serupa kaki tangan kita, Allah tak serupa dengan tubuh badan kita, Allah tak serupa dengan segenap sesuatu. Allah bukan nur, bukan cahaya. Allah Taala bukan kita kata lightning, bukan bukan bukan. Habis macam mana tu Allah Ta'ala Itu akan di, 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 diperlihatkan kepada kita dalam Dalam syurga Allahumma maja'alna minal nazina Yang zuru ila wajikal karim Ya ikan kami ha. Ha, Begitulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dialah yang zat yang maha suci Yang sempurna Dan dialah juga Tuhan yang telah menjadikan Segala-galanya ha, Jadi dengan sebab itulah Dia tidak sama seperti makhluknya Maka dengan itulah dia tuan-tuan dan puan-puan Allah Ta'ala tu bukan bersusun seperti mana kita bersusun. Bersusun, apa tu Ustaz kita bersusun? Bersusunnya kita, kita ada darah, ada daging, ada flesh. Eh, ada kita punya badan kita, ada kulit. Ha, ini semua bersusun. Badan kita ni tersusun dengan berbagai-bagai unsur. Daripada unsur, iaitu darah, daging dan tulang, belulang dan sebagainya. Tetapi Allah SWT tidak sedemikian. Demikian juga kita ni kalau sekira makhluk, kita ada tempat. Tempat kanan, kiri, atas, bawah. Eh mana Ali? Ali kat atas. Eh mana Muhammad? Muhammad kat bawah. Eh mana Timah? Timah kat depan. Eh mana Khatijah? Khatijah kat belakang. Ha, nampak? Itu kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tidak bertempat. Jangan, jangan kita fikir Allah kat atas, Ustaz, atas langit. Eh tidak Allah Ta'ala kat mana-mana. Tidak. Allah tidak bertempat seperti mana yang telah kita bicarakan tentang kisahnya Abu Hanifah rahimahullah ta'ala yang berdebat dengan dahri seorang kafir yang menanyakan di mana Allah maka Imam Abu Hanifah mengatakan Allah wujud tanpa bertempat dan ini sudah disepakati oleh alim-alim ulama kita sebagaimana yang telah berkata pada alim oleh alim-alim ulama kita seperti mana yang disebutkan oleh Imam Tahawi seorang ulama yang masyhur dalam zaman salaf beliau telah mengatakan la tahwihil jihatu situ kasairil mubtadi'at artinya Allah taala tidak diselubungi oleh arahnya enam seperti sekalian yang baru sekalian yang baru baru tu siapa kita lah makhluk kita ni makhluk ni segala-galanya semuanya kita ni makhluk maka kita ni di mana kita pergi pun ada jihad jihad tu apa corner ada tempat ada kaid ada arah Eh mana engkau? kau? Kalau aku kat depan tadi, ha, kat depan. Ha, kita ni kat belakang. Eh mana kau? Aku kat tepi, ha, tepi kiri. Ah ha, kamu kat kanan. Jadi makna kita ni bertempat, berjihad ataupun kita kata ada corner, ada tempat penjuru kita. Abi Allah Taala Allah tak diselubungi oleh sesuatu. Kalau Allah diselubungi oleh sesuatu, Allah duduk kat dalam alam kita, Allah diselubungi oleh langit. Allah diselubungi oleh bumi, Allah diselubungi oleh angin, Allah diselubungi oleh awan. Eh, tidak tidak. Maha suci Allah. Allah tak sedemikian. Eh, kenapa ustaz? Karena Allah yang jadikan segalanya itu. Allah sudah wujud sebelum adanya segala itu kerana kerana segalanya itu dicipta dan diadakan oleh Allah Taala bukan dia ada sendirinya ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya jadi sebab itulah kita umat Islam pegangan ahlu sunnah jemaah kita telah mengatakan Allah Taala itu tidak bertempat dan tidak berarah dan tidak berdudukan seperti mana kita makhluk dan demikianlah dalam perkara ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri telah bersabda dalam sebuah hadis Imam Muslim yang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdoa kepada Allah, Allahumma antal awwalu falaisa qablaka syai. Ya Allah, engkau lah yang awal, tiada sesuatu sebelum kau. Mana Allah the only one. Tak ada sesuatu sebelum Allah. Dan begitu ya Nabi menyambung lagi wa antal akhiru falaisa ba'daka syai dan engkau lah yang akhir tiada sesuatu selepasmu maknanya Allah tu kekal selama-lamanya tak ada sesuatu yang lebih lagi, lama daripada Allah. Bahkan dia tu kekal. Hak kekalnya hakiki. Kekalnya sendirinya. Itulah baka. Dan demikianlah juga Rasulullah menyambung lagi doanya. Wa antazahiru falaysa fawka kasyai. Dan engkau lah yang zahir. Tiada atasmu sesuatu. Jadi tak ada atas Allah sesuatu. Atas Allah ada langit? Tak. Atas Allah ada aras? Tidak. Atas Allah ada malaikat? Tidak. Atas Allah ada outer space? Tidak. Eh, macam mana tu? Dan Nabi menyambung lagi. Wa antal batinu falaysa dunaka dan engkau lah yang batin tiada di bawahmu sesuatu. Di bawah Allah ada bumi? Tidak. Di bawah Allah ada langit? Tidak. Di bawah Allah ada arash tidak Di bawah Allah ada angin tidak Eh macam mana tu ha, Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan Kenapa, kenapa, kenapa macam tu ustaz Kerana Allah SWT dialah yang menjadikan langit dialah yang menjadikan arash Dia menjadikan bumi Yang kita kata oh ustaz Allah Taala ke outer space Outer space pun makhluk ciptaan Allah Allah yang jadikan dia Habis Masa ada wujudnya Allah, wujudnya Allah yang sudah sedia ada, tidak ada sesuatu pun bersama dengan Allah. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Jadi dengan sebab itulah sini tuan-tuan dan puan-puan rahimah ya. Ha, apabila kita beriman kepada Allah, jangan kita tergambarkan dengan fikiran kita. Oh Allah ke atas langit lah. Oh Allah atas arash lah. Oh Allah ke atas space. Eh tidak-tidak. Kerana Allah sudah sedih ada sebelum ada segala sesuatu. Habis macam mana Ustaz? Allah Ta'ala tu di mana? Jawapannya, tidak ada bertempat. Allah maujudun bila makan. Allah tu wujud tanpa bertempat. Nah, itulah sebabnya antara dinamakan mukhalafatul hawadis Allah menyalih yang baru, menyalahi akan sekalian sifat-sifat yang baru. Sifat maruh, sifat baru tu eh macam mana kita ni kita sifat kita baru kita makhluk apa sifat kita ada tinggi ada rendah ada besar ada kecil ada hitam ada putih ada kuat ada lemah itulah kita lem, ha? kita sifat kita sifat makhluk sifat baru maka Allah Ta'ala tidak bersifat dengan sifat baru Allah bukan tinggi macam langit Allah bukan besar macam Mount Everest Allah Ta'ala bukan kurus kering Allah Ta'ala bukan putih, bukan bercahaya, bukan nor tidak, tidak, tidak Selama, apa saja yang kamu terlintas dalam fikiran kamu Allah menyalahi yang demikian itu Begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berikan petunjuk kepada cucunya Syekh Ja'far Sadiq rahimallahu taala yang mana dia bermimpi, bermimpi dia ada kemusykilan dia tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah aku masih lagi bingung dalam mengenal Allah tauhid kepada Allah al maka Nabi mengatakan segala sesuatu yang terlintas dan terbayang pada fikiran kamu Allah menyalahi yang demikian itu. Kamu boleh fikirlah nak fikir apa okay, ke macam mana macam mana Allah menyalahi yang demikian itu. Allah sama sekali total total difference tidak sama sekali sama dengan makhluk-makhluknya. Tak boleh kita katakan Allah pun ada tangan tapi tangan Allah tak sama macam kita. Tidak. Oh Allah Taala pun ada kepala, ada muka tapi muka dia tak macam kita. Eh tidak. Maknanya sama sekali tidak ada Allah Ta'ala bersifat maupun dengan keadaannya, maupun dengan tersusun tubuh badannya, maupun dengan ke tempatnya, maupun dengan sifat-sifat makhluk. Allah tidak sama sekali bersabas bersepertinya demikian itu. Dan itulah yang telah Allah Ta'ala kuatkan dengan katanya, Laisa kamis lihi syait. Allah tidak serupa sesuatu. Dalam surah Ash-Shura ayat yang ke-11. Dan dalam surah Kulullah Wahad Allah mengatakan, Lam yakullahu kufuan ahad Allah tak seperti sesuatu dan tak ada sesuatu yang seperti Allah. Maha suci Allah. Kenapa ya eh, macam tu? Kerana Allah Taala dia Tuhan. Dia mempunyai sifat kamalat, kamalat, kamal tu maknanya sempurna. Yang sempurna sesempurnanya. Kita selagi namanya makhluk ada kelemahan, ada kekurangan. Kita hari ini terang mata kita, besok dah rabun. Hari ini kita dengar telinga kita, besok dah tuli dah. Hari ni kita cakap suara kuat, besok dah suara dah tak ada dah. hari ni kita sehat, kuat boleh berlari. Besok nak menerak, berjalan pun merangkak je. Macam tu lah, itulah kita. Itu makhluk. Jadi Allah, Maha Suci Allah, tidak ada sama sekali dengan sifat makhluk. Sama sekali. Bukan kata 100%, bukan kata 1000%, bukan kata sejuta persen, sebilion-bilion persen. Allah sama sekali tidak seperti makhluk. Habis macam mana ustaz ni? Ya? macam mana macam mana itulah rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegah kita tafakkaru la, tafakkaru fi khalqillah Wala tafakkaru fi zatillah fa innakum la turikuna dzalik. Bertafakkurlah kamu memikirkan keciptaan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kebesaran Allah taala, bagaimana Allah jadikan langitnya cantik, manusia makhluk semua dan jangan kamu fikirkan tentang zat Allah kerana kamu sendiri pun tidak akan dapat mencapainya. Diri kita sendiri pun, roh kita, kita percaya ada roh. Tapi mana roh? Bentuknya macam mana? Besar ke, kecil ke, hitam ke, putih ke, apakah dia punya badan dia ke? macam mana kita pun tidak dapat mengetahuinya macam mana kita diri kita yang kita tak kenal kita nak mem membicarakan tentang zat Allah taala tapi kita cuma membicarakan daripada sifat-sifat Allah yang mensucikan Allah daripada sekalian penyerupaan yang telah Allah taala sendiri tegaskan Allahu akbar ya tuan-tuan dan puan-puan maka dengan itu masuklah kita pada sifat Allah yang kelima wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadith qiyamuhu bi nafsi berdirinya Allah taala dengan sendirinya berdirinya Allah taala dengan sendirinya artinya Allah taala tidak berhajat kepada sesuatu pun selain daripada Allah Allah Ta'ala tak berhajat kepada kita Tak berhajat kepada seseorang Ataupun sesuatu makhluk Atau sesuatu yang lain Untuk bantu Allah berkuasa Kita ni kalau nak jadi presiden Kita kena ada suara ramai majoriti Untuk sokong kita Kalau kita ni nak jadi pembesar Mesti ada pengikut-pengikut yang menyokong kita Kalau kita nak jadi kuat Mestilah kita makan-makan vitamin-vitamin Tongkat ahli apa Untuk jadi kita kuat itu semua makhluk, makhluk, makhluk. Dia berhajat kepada yang lain. Tapi Allah Subhanahu Taala, Allah Subhanahu Taala tak berhajat pada sesiapa pun. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah tak berhajat pada langit untuk duduk di langit. Allah tak berhajat pada aras untuk berada di atas aras. Allah tak berhajat pada makhluk untuk menyembah kepada dia. Allah Ta'ala tidak berhajat kepada sekelemah manusia untuk mengeluarkan zakat untuk Allah jadi kaya. Tidak, tidak, tidak. Maha suci Allah. Masya Allah. Begitu hebatnya Allah Ta'ala. Wallahu ghani ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah. Wallahu ghani hamid. Wahai manusia. Kamu semua fakir kepada Allah. Allah lah yang maha terkaya. Lagi maha terpuji. Itulah dia Allah Ta'ala. Maha kaya. Tak perlu pada apa pun. Sampai-sampai dalam sebuah hadis kursi. Dalam mana Rasulullah SAW meriwayatkan Wasallam meriwayatkan Allah Ta'ala berfirman. Ya ibadi, lau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala atqa qalbi rajulin wahidi minkum ma zada fi mulki syai'ah. Wahai hamba-hambaku, kalaulah jin kamu dan manusia kamu, kalaulah daripada awalnya sampai akhirnya, daripada sebelum Nabi Adam AS, sampai lari kiamat, semua jin dan manusianya, semuanya di atas hati hamba yang paling takwa pada Allah. Siapa dia tuan-tuan dan puan-puan? Hamba Allah yang paling takwa. Jawapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau semua jin, manusia, seluruh manusia, jangan kata orang Islam, seluruh manusia satu dunia dan semua jin, semua yang hati takwa macam Nabi sallallahu alaihi wasallam, mazada fi mulki syai'ah. tidak bertambah sedikit pun daripada kekayaanku. Masya-Allah. Eh Allah tak harap kepada kita ibadat. Habis Ustaz kalau itu berapa Allah Ta'ala suruh kita semayang? Berapa Allah Ta'ala suruh kita berpuasa? Berapa Allah Ta'ala suruh kita keluar zakat pergi haji? Itu semua balik pada untuk kebaikan kamu. In ahsantum ahsantum li'anfusikum wa in asa'tum falaha. Apabila kamu buat perkara yang baik, itu adalah baik untuk diri kamu. Apabila kamu buat perkara yang jahat, jahat itu adalah balik untuk diri kamu sendiri. Masya Allah. Jadi kita semayang ni, kita yang dapat pahala kita tak semayang, kita yang dapat dosa. Allah rugi. Allah tak rugi. Dan begitu juga dalam hadis sambungannya Nabi Allah mengatakan, "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala afdari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa min mulki syai'a." Ah. Wahai hamba-hambaku, kalaulah sekiranya jin kamu dan manusia kamu daripada awal zaman sampai akhir zaman Semuanya di atas hati makhluk yang paling jahat daripada hamba-ku. Siapa dia hamba Allah yang paling jahat? Iblis. Kalau semua macam iblis, naudzubillahi minzalik. Satu dunia semua macam iblis. Manaka sami mulki syaiat? Tidak berkurangan sedikit pun daripada kekayaan-ku. Tak ada, tak ada kurang. Allah tetap Allah. Dia Tuhan tetap Tuhan, dia lah yang berkuasa tetap berkuasa dan dia tak perlukan kepada ibadat kita semua. Kita tak ibadat pada Allah pun Allah tak rugi. Maka dengan sebab itulah sini tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Bila kita buat amal ibadat, jangan kita rasa kita dah dan something favor kepada Allah. Kita dah buat baik kepada Allah, tidak. Kamu buat ibadat tu untuk, untuk diri kamu sendiri, bukan menguntungkan Allah, tapi Allah sayang kepada hamba yang beribadat. Allah sayang pada hamba yang taat. Dan tentulah kalau kita ada anak, anak yang baik yang ikut perintah mak ayah, kita sayang. Anak yang tak ikut perintah, kita marahlah juga. Ya, kita sayang-sayang tapi marah juga. Ah, itulah ibaratnya. Maha suci Allah dari perumpamaan seperti makhluk. Maha suci Allah. Walillahi masalul a'la. Bagi Allah perumpamaan perumpamaan yang terlebih tinggi. Allahu Akbar. Ya begitulah dia para jemaah sekalian. Allah Ta'ala qiyamuhu bin nafsi. Jadi berdiri Allah dengan sendirinya. Allah tak berhajat pada sesuatu pun untuk bersandar kepada dia. Kalaulah sekiranya kita katakan Allah Ta'ala duduk ke langit. Allah bersandar kepada langit. Kalau langit tak ada macam mana? Okey ada orang kata Allah Ta'ala duduk di atas arash. Kalau Allah duduk atas arash. Habis Allah, kalau arash tak ada Allah nak duduk mana? Allah perlu tempat-tempat duduk ke? Maha suci Allah. Sebab itulah berkata Sina Ali radiyallahu an. Bahawa Allah Ta'ala menjadikan arash. Izharan li kudratihi. Wa laisa makana li julusihi. Artinya apa? Allah Ta'ala jadikan arash. Untuk menzahirkan kehebatannya. Kebesarannya. Bukan untuk nak menjadikan tempat duduknya. Itulah dia tuan-tuan dan puan Allah jadikan arash. Jangan terfikir Allah duduk atas arash. Oh, Ustaz, Allah atas pada arash ke atas langit. Kalau gitu, kalau tak ada langit, tak ada outer space, kat mana pula Allah? Begitulah pula kalau kita katakan Allah Ta'ala duduk atas arash atau atas langit. Allah Ta'ala telah sebutkan dalam Al-Quran yang di mana Allah Ta'ala nanti akan menjadikan langit dan bumi semua ni bergulung. Dan akan dilipatkan dia seperti kitab. Iaitu digulungkan dia dan dibinasakan. Kalaulah sekiranya Allah duduk kat langit dan kemudian langit sudah dibinasakan pada kiamat, aras pun akan binasa segala senang kenap sesuatu. Semuanya, semuanya akan binasa. Tidak ada satu pun yang kekal. Maka Allah Ta'ala pun bertanya, Limanil mulkul yaum. Bagi siapakah kerajaan hari ini? Semua senyap. Tak ada siapa yang berani jawab. Kenapa? Semuanya sudah hancur binasa. Hari ini kita megah dengan bangunan kita, dengan rumah kita, dengan kereta kita, kita megah dengan kekayaan kita, kita megah dengan nama. Tak ada semuanya hancur sekali, binasa sekali. Tak ada satu pun yang kekal. Yang kekal hanya Allah. Wa yaqwa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Dan yang kekal hanyalah zat Tuhanmu yang mempunyai keagungan dan kemuliaan. Allahu akbar itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. -tuan. Jadi sebab itulah sini imam-imam kita, ulama-ulama kita, ahlu sunnah wal jamaah kita mengatakan bahawa Allah Taala tidaklah dia itu berada di keliling tempat dan tak ada masa atau zaman atasnya. Berkata Sheikh Abdul Qahir Al-Baghdadi dalam kitab Al-Farqu bainal Firaq wa ajma'u 'ala annahu la yahwihi makanun wa la yajri 'alayhi zamanun. Nah telah ijma' sekalian ulama ahlu sunnah wal jamaah ...di atas bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala... ...tidak diliputi oleh tempat... ...dan tidak berlalu atasnya masa. Eh Ustaz, macam mana Allah tak diliputi oleh tempat? Tempat, segala tempat ni tempatlah. Di sebelah timur, ke sebelah barat, ke atas, ke bawah semua tempat... ...Allah tidak duduk kat tengah-tengah, tak ada. Tidak diliputi oleh tempat. Dan tidak melalui atasnya masa. Eh, tak ada masa? Kenapa pula tak ada masa? Tak, kita manusia kita makhluk kita ada masa sekarang ni siang nanti matahari tenggelam dah jadi malam besok matahari terbit dah jadi siang itulah kita makhluk kita ada siang dan malam ada 24 jam jam berapa jam 5.30 jam berapa jam 7 begitulah kita Allah Subhanahu taala dia sudah sedia ada dan dialah yang menjadikan matahari dialah juga menjadikan bulan dan dia menjadikan segala-galanya jadi dia tak tidak tertakluk kepada masa, dialah yang menguasai, menguasai masa, dialah yang menjadikan masa. Subhanallah tuan-tuan. Sebab itulah dalam perkara ini kadang-kadang kita merasa heran dengan sesuatu perkara yang pelik tapi berlaku. Kita ambil contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dibawa oleh Malaikat Jibril untuk menghadap pada Allah. Daripada kota Mekah... Pergi ke kota Baitul Magdis... Sampai di Baitul Magdis... Salat bersama-sama dengan para nabi-nabi dahulu... Dan kemudian dibawa naik ke langit... Satu, dua, tiga... Sampai langit ketujuh... Sampai ke hadapan Sidratul Muntaha... Sampai di Sidratul Muntaha... Maka... Malaikat Jibril pun mengatakan... Ya Rasulullah... Aku sampai di sini saja... Aku tak boleh lagi selangkah ke dalam... Kalau aku selangkah lagi ke dalam Sidratul Muntaha, aku akan hancur dan binasa. Maka Nabi seorang diri masuk ke dalam kawasan yang tak boleh siapa pun masuk melainkan orang yang dikasih oleh Allah, iaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi seorang diri masuk menghadap pada Rabbul Alamin. Ustaz, bukankah itu menunjukkan Allah Ta'ala di Sidratul Muntaha di atas langit lepas langit ketujuh? Jawapan kita tidak. Habis kenapa pula Nabi diangkat sampai ke sana? Pertama, Nabi diangkat ke sampai ke Siratul Muntaha. Allah Taala nak menunjukkan kepada Nabi kebesaran Allah Taala, keagungan Allah. Bila Nabi dibawa sampai ke Baitul Maqdis, naik ke langit pertama, kedua, ketiga, nampakkan syurga, nampakkan dia neraka, nampakkan kebesaran-kebesaran Allah. Maka bertambah apa? Bertambah yakin lagi Nabi. Bertambah kuat lagi. Bukan Nabi tak kuat iman. Tapi bertambah lagi. Confirm. Bukan kata seratus persen. Bukan kata sejuta persen. Bilion-bilion persen lagi. Begitulah Rasulullah SAW. Iman Nabi kita SAW. Abes nabi kita menghadap pada Allah di Suratul Muntaha bukan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Allah itu taala dengan berbentuk berupa maha suci Allah daripada berbentuk berupa kita sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan sekarang menghadap pada saya tuan-tuan menghadap pada saya tuan-tuan duduk kat mana kat rumah ada kat Singapura ada kat Malaysia ada yang kat luar negeri ada yang di mana-mana di Australia eh ustaz depan kita lah mana ustaz depan kita ustaz kat Singapura ustaz ada kat ni dekat rumah dia eh tapi aku nampak usah. Itulah dia. Teknologi hari ini membolehkan kita melihat orang yang jauh tetapi berada depan kita. Maha suci Allah yang alim, yang mengajar kita ilmu, dialah yang lebih mengetahui atas segalanya, maka dia tak perlu kepada setempat, kerana dia maha kaya dan dia tak berhajat pada tempat dan dialah qiyamuh binafsi berdiri dengan sendirinya hatta syurga hatta sidratul muntaha semuanya adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar Allahu akbar Ya Allah sungguh agung yang kau ya Allah sungguh tinggi yang kau ya Rahman sungguh hebat yang kau ya Rahim kami hamba sangat kerdil begitu hebat dan besar dan agung yang kau tapi kami selalu tidak mengandap pada mu dengan hati kami yang khusyuk dalam salat kami. Allah, maafkanlah kami, Ya Allah. Letakkanlah kebesaran keagunganmu dalam hati kami, Ya Allah. Supaya dapatkan meresap dalam jiwa kami bagaimana kebesaran keagunganmu yang sangat hebat. Allahumma amin, Ya Rabbul Alamin. Sebab itulah orang yang beriman. Sebagaimana dalam Al-Quran Allah mengatakan, al amanu tulis ayatu zadat sum imana. Orang yang beriman tu apabila dibacakan ayat-ayat Allah, bertambah iman dia. Mengeletah tubuh badan dia. Kenapa? Kegeronan dia kepada kebesaran keagungan Allah. Bagi siapa? Orang yang makrifat kepada Allah. Sebab itulah Sina Ali Apabila dia sedang berada dengan keluarga dan kawan-kawan dia, bila dengar punya azan saja, muka dia sudah jadi pucat. Orang bertanya, kenapa ya Hassan Ali kau punya pucat ni? Eh, tidakkah kau tahu Allah Ta'ala sudah memanggil kita untuk salat? Begitu rasa kegeruanan dia. Cuba kalau kita pula dapat surat, Presiden panggil ke istana. Alamak, apa hal aku ni? Ada something wrong ke aku ni? Ada kena sal salah ke apa ni? Kita dah rasa takut. Apalagi surat court pula, surat mahkamah pula. Nak buka pun dah takut. Alamak, aku ni langgar traffic light ke apa ni? Itulah dia tuan-tuan kita takut dengan segala-galanya tapi kita tak rasa takut dengan Allah. Allah. Ya Allah, maafkanlah kami ya Allah. Maafkanlah kami kerana kelemahan iman kami ya Allah. Tanamkanlah iman dan taqwa dalam diri kami. Pimpinlah kami untuk jadi hamba yang benar-benar mengenal kebesaran-Mu dan keagungan-Mu. Keagungan Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi Allah tidak tertakluk kepada masa. Maka setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perjalanan yang jauh sekali yang mungkin makan masa tak boleh nak lah. Dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pulang balik ke Mekah, balik ke Baitul Maqdis, kemudian naik balik dia punya burak sampai balik ke Mekah. Sampai ke Mekah tempat baring Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi baring tadi Tadi Nabi sedang didatangi oleh Malaikat Jibril. Sedang Nabi berbaring dan nak siap nak tidur dah. Ya, yeah? Jadi bila dibawa oleh Malaikat Jibril, Nabi tinggalkan dan Nabi pergi. Dan kemudian bila Nabi balik, Tempat baringan Nabi itu masih hangat-hangat lagi. Masih panas-panas lagi. Agak-agaknya lama mana ya. Eh? Ah ha, kalau kita tuan-tuan dan puan-puan tengah malam kita nak terbuang air, kita pun bangun, kita pun ke, ke tandas, lepas tu kita balik tempat tidur kita masih lagi hangat-hangat lagi. Pasal bekas tempat kita tidur tadi masih lagi dia rasa apa? dia, dia, dia panas-panasnya. Itu mungkin ustaz dalam lima minit adalah ha? Begitu perjalanan yang jauh sekali sampai pulang hanya lima minit saja. Itulah dia kuasa Allah. Kenapa? Karena Allah yang control the time. Bukan duduk di bawah time. Tapi Allah control the time. Allah boleh jadikan masa yang beratus-ratus ribu tahun. Dalam masa dalam satu minit. Itu kuasa Allah Ta'ala. Yauma <Sessizuk> inda rabbika كَالْفِي سَنَةٍ mimma تَعْدُونَ Satu hari di sisi Tuhanmu. Seperti seribu tahun kamu menghitungnya. Kita ni tuan-tuan dan puan-puan. Kita hidup dunia ni. Dah berapa lama Islam dikembangkan oleh Rasulullah? Dah seribu empat ratus tahun tuan-tuan Ustaz. Okey seribu empat ratus tahun. Tahukah kita 1400 tahun di sisi Allah baru berapa lama? Baru satu hari setengah aja. Sebab kalau satu hari di sisi Allah, sepertilah 1000 tahun yang kamu kira. Jadi kalau 400 tahun, jadi kalau kita kata setengah hari. Jadi baru satu hari setengah di sisi Allah. Make no difference, tak lama pun. Cuma kita lah yang rasa lama. Eh, hey, hey, eh dah 14 kurun dah Islam kembang. Eh, hey, hey, eh dah 100 tahun dah umur dia. Eh, hey, hey, eh dah dua dah, dari iman Nabi Isa yang kita dah 2000 tahun dah. Itu kiraan kita. Itulah kita. Tapi di sisi Allah, simple saja, sedikit saja. Pernah berlaku satu masa, satu padri. Satu padri di kota Baghdad. Padri yang berpengaruh. Agama Nasrani lah. Dia mengatakan, Aku tak percaya bahawa Nabi Muhammad itu Isra' Meraj. Sebab tak masuk akal. Dari segi hukum akal memang tak boleh masuk akal. Maka uh, Khalifah pun panggil satu ulama' yang besar pada masa itu. Iaitulah Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddas Salasir Lazis. Maka Syekh Abdul Qadir Jalani pun datang ke istana. Untuk diberikan, untuk dia berhadapan dengan lelaki tersebut. Nak membicara dengan dia untuk nak berdialog. Maka apabila Syekh Abdul Qadir Jalani pun masuk ke dalam dewan raja. Maka padri ini sudah ada di tepi raja. Menantikan Syekh Abdul Qadir Jalani. Maka Syekh Abdul Qadir Jalani tengok kepada padri itu. Padri itu terus terlena. Terus terlena. Dalam lena dia itu. Dia dalam keadaan yang tak sedar. Tiba-tiba dia sudah bangun. Dan dia dalam keadaan lemas di dalam satu sungai. Terpekik-pekik. Minta tolong, minta tolong, minta tolong. Kemudian ada seorang nelayan yang sedang tangkap ikan. Nampak pula orang ni. Eh orang ni kesian dengan nak lemas. Dia pun angkat orang ini. Rupanya pada yang tadi lelaki sudah jadi wanita. Dengan maaf kata tubuh badannya buat dadanya dengan tak ada pakaian. Maka nelayan ini pun bagikan dia pakaian. Bawa balik ke rumah. Kemudian dia pun tanya nelayan ni. kak mana tempat kampung ni? Ini kampung ni sekian-sekian. Dia pun fikir eh eh. Kampung ni 4,000 kilometer daripada Baghdad. Eh, dah sampai jauhnya aku ni. Kemudian orang ini, nelayan ini tanya pada padri ni, Kau dari mana? Dia pun tak kata apa-apa. Ha, kemudian nelayan tengok kau ni seorang. Kau ni perempuan. Sudahlah kita kahwin sudah. Kahwinlah dia. Si padri yang Allah Ta'ala sudah tukarkan dia jadi perempuan. Dia kahwin. Dan kemudian... Dengan izin Allah dapat empat orang anak pula. Berapa ber tahun dah tu? Dah empat tahun dah. Ha, dapat empat orang anak pula. Anak pun dah mula membesar dah. Kemudian satu hari padri ini pergilah ke sungai. Dan dia pun naklah ambil air ke nak basuh baju. Tergelincir masuk dalam sungai. Bila dia tergelincir masuk dalam sungai. Dia pun terpekik-pekik dia. Dia pun bangunkan diri dia. Berhadapan dengan Syekh Abdul Qadir Jalan ni. Depan dengan Khalifah. Maka Syekh Abdul Qadir Jalan kata. Sekarang kau percaya tak? Kau sudah duduk 4 tahun dengan nelayan tu. Kau dah dapat anak, 4 orang anak. Dalam masa yang begitu singkat, Allah jadikan kau sudah lalu 4 tahun. Tetapi kau sekarang berada depan khalifah. Maka berkatalah pada ni... ini, ah ini sihir saja. Wah, ini perbuatan sihir. Mana aku boleh jadi macam tu? Kemudian datanglah satu orang diketuk-ketuk pintu tempat khalifah. Nak buat pengaduan. Siapa dia? Nelayan laki dia itu Nelayan dengan empat orang anak datang nak mengadu Bahawa isteri dia jatuh sungai hilang Allah Bila pada dia tengok Eh ini laki aku Baru dia terus masuk Islam La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW Memang tuan-tuan dan perempuan ini semua perkara pelik. Kenapa pelik? Kerana dia tak masuk di akal. Tapi kenapa dia boleh berlaku? Kerana dia dilakukan oleh Yang Maha Berkuasa. Siapa dia? Allah. Dialah yang berkuasa atas masa. Dia boleh mengubahkan masa dan dia boleh menjadi dia boleh kecilkan masa dan dia boleh menjadikan panjang masa dengan kehendak dia. Subhanallah taala tuan. Sebab tu di sini kita tak persoalkan kekuasaan Allah Taala. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah di atas segenap sesuatu sangat dan maha berkuasa. Itulah dia tuan-tuan dan perempuan, ya. Ha, jadi dengan sebab tu sini Allah tak perlu bertempat. Kita manusia kita perlu pada tempat. Kita kalau saya sekarang duduk atas kerusi, tak ada kerusi saya terbalik. Tuan-tuan sekarang duduk atas bumi. Kalau bumi bergegar gesek naudzubillah, kita terbalik. Kita duduk dalam rumah. Rumah pula roboh. Terbalik kita. Itulah kita lemah, kita daif, kita hamba, kita makhluk. Maha suci Allah, dia tak bersandar pada sesuatu. Tak perlukan pada sesuatu. Habis Ustaz, macam mana kita ni dalam pegangan kita akhir al sunnah jemaah. Dah kita belajar Allah Ta'ala tu tak Allah Taala tu menyalahi segala sesuatu yang baru. Dan Allah Ta'ala tu tidak uh, memerlukan pada sesuatu kerana dia berdiri dengan sendirinya. Qiyamuhu binafsi. Jadi jawapan kita ahlu sunnah jemaah. Allah sama sekali tak serupa sesuatu dalam arti kata apa pun tak sama, sama sekali tak, tidak serupa sesuatu dan Allah Subhanahu tidak bertempat tidak perlu pada tempat dan tak perlu kepada apa-apa kerana kia muhabbi nafsi Allah berdiri dengan sendirinya. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Pelajaran kita pada hari ini. Bagi kita orang Islam. Ya, Ustaz, anak-anak kita ni kalau tanya. Mak, mana Allah? Mana Tuhan kita, Mak? Habis Ustaz nak jawab apa ya? Biasa orang cakap kat langit. Salah tu. Biasa orang cakap atas arash. Salah. Sebab itu sudah menunjukkan Allah Ta'ala lemah. Allah Ta'ala berharapkan pada langit untuk duduk. Berharapkan kepada arash untuk duduk. Habis Ustaz nak cakap macam mana? Ada orang-orang kata, oh, oh, Tuhan tu, Allah tu, di mana-mana. Eh, di mana-mana. Lagi salah. Eh, kenapa Ustaz? Kalau kau kata di mana-mana, maaf kata. Habis dalam tandas pun Allah Ta'ala ada. Nauzubillah. Itu bukan cara yang untuk kita jawab. Habis nak jawab macam mana Ustaz? Kita jawab, Allahu maujudun. Allah tu wa maujud. Maujud tu bahasa Arab. Bahasa Melayu tu ada. Allahu maujudun. Bila. Bila tu dengan tanpa. Makan. Makan tu tempat lah. Bukan makan nasi. Makan. Iaitu tempat. Allahu maujudun. Bila makan... Ha, kalau kita nak cakap dengan bahasa Arab... Anak kita pun tak faham... Kita cakap bahasa Melayu lah... Allah ada... Tanpa bertempat... Eh kenapa? Allah Ta'ala tu ada tapi tak ada tempat... Kerana... Segala-segalanya... Tempat-tempat ini maupun langit, maupun bulan, maupun bintang, maupun bumi kita, semuanya adalah ciptaan Allah. Allah sudah sedia ada sebelum ada segalanya sesuatu. Mudah-mudahan daripada sikit muzakara kita petang ini, menambahkan lagi kita mengenal kepada Allah Ta'ala, iaitu Allah wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadithi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah qudrah irada ilmun hayyun sama basar dan insyaallah kita akan sempurnakan pelajaran sifat 20 ini insyaallah jadi dengan itu saya minta maaf banyak-banyak dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata terkasar bahasa tersinggung perasaan mungkin yang, yang salah silap tu pada kelemahan saya kebodohan saya kebebalan saya mana yang benar semua itu datang daripada Allah Ta'ala maka dengan itu mudah-mudahan <tuh> Kita sharekan kita punya program ini. Sebenarnya program kita ini sudah pun rekod dalam FB. Bila-bila masa tuan-tuan buka FB dalam Tian Travel, tuan-tuan boleh dapatkan dia. Tak mesti tunggu pukul 9 malam. Yelah nak tunggu tengah, tengah semalam malam pun boleh. Tapi kalau sekiranya buka saja FB TNV Travel. Tuan-tuan akan dapat menemuinya. Dan tuan-tuan boleh ikuti. Dan boleh sampai sampaikan share kepada kawan-kawan kita yang lain. Sebab ini masalah penting tuan-tuan ya. Banyak orang keliru dan tak faham. Ada dah berumur dah berpuluh-puluh tahun dah ya. Tapi masih lagi ingat Allah ke atas, ke langit, ke mana-mana. Jadi kita perlu perbetulkan. Mudah-mudahan Allah maafkan kita. Ya Allah. Ampun dan maafkanlah kesilapan kami yang sengaja yang tak sengaja. Yang kami tahu yang kami tidak tahu. Ya Allah, terimalah iman kami, Ya Allah. Maafkanlah kami. Jadikanlah kami orang beriman yang benar-benar beriman. Mengenalkan kebesaran dan keagungan-Mu. Dan terimalah amalan kami yang sekecil ini, Ya Allah. Jadikanlah dia amalannya ikhlas mencari kerajaan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, antara kami yang sakit, kau sembuhkanlah, Ya Allah. Antara kami yang berhutang, kau tunaikanlah. Antara kami yang sempit, kau lapangkanlah. Antara kami yang mempunyai berbagai macam-macam masalah, kau huraikanlah. Antara kami mempunyai berbagai hajat, kau kabulkanlah. Ya Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampun dan maafkanlah kami, dosa-dosa kami yang besar dan kecil. Ampun dan maafkanlah ibu bapa kami, datuk nenek kami, guru-guru kami, adik-beradik kami, pakcik-makcik kami, anak cucu kami, murid-murid kami, pegawai-pegawai kami dan sekalian mereka yang mengikuti program Tazkirah Syawal ini. Dan sekalian muslimin dan muslimat yang hidup dan yang mati. Ampun semua kami, Ya Allah kumpulkanlah kami bersama-sama ibu ayah kami, datuk nenek kami, anak cucu kami semua ya Allah dan guru-guru kami di bawah panji Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat minuman air teraga kaus dari tangan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina wa Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. subhan Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun ala al-mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Maka dengan itu tuan-tuan saya ucapkan Wabila taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh